pagi tadi saya telah bertembung dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Saya salam beliau. Beliau telah sebut bahawa ready to fight. Ready to fight. Maknanya beliau bersedia untuk berdepan dengan sebarang cabaran dalam pemilihan UMNO. Maksudnya presiden sendiri berani. Datuk Seri Zahid, saya salut kepada beliau. Beliau tak takut. Tadi beliau sebut kepada saya, ready to fight. Maknanya, kalau ada sebarang usaha untuk menutup demokrasi dalam UMNO dengan usul supaya presiden dan timbalan presiden tidak dipertandingkan, maka ia bertentangan dengan keberanian presiden sendiri. Let's be brave. Buka ruang untuk demokrasi dalam UMNO. Buka semua jawatan untuk dipertandingkan. Terima kasih. Maaf bagi laluan. Ready to fight.